hari ini kita akan ice breaking dengan clue-nya, dengar baik-baik, clue-nya adalah tiang itu lurus. Clue-nya adalah tiang itu lurus. Buku itu 2. Pensil itu 6. Pulpen itu berapa? Salah. 3. Salah. 2. 12. 4. Salah. 2. Salah. 1. Salah. 10. Salah. 1000. Salah. 18. Salah. 1. Salah. 30. Salah. 70. Berapa? Salah. 6. 6. Jawabannya 6. Clue-nya adalah tiang itu lurus. Gelas itu 2. Piring itu 6. Sendok itu berapa? 6. 4. 5. 7. Berapa? 5. Betul, 5. Clue-nya adalah tiang itu lurus. HP itu 2. Laptop itu 4. Tab itu berapa? 3. Berapa? 3. Salah. 1. Salah. 2. Berapa? 2. Tiang itu lurus. YouTube itu 3. Facebook itu 4. Instagram berapa? 5. Salah. 3. 4. 5. 7. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 6. 7. 8
itu lurus. Meja itu dua. Lemari berapa? Lemari berapa? Tiga. No. Meja dua. Berapa? Dua. Salah. Berapa? Lima. Tentunya adalah tiang itu lurus. Sendal itu lima. Sepatu itu tiga. Cat berapa cat? Satu. Salah. Dua. Berapa? Dua. Yes. Tiang itu lurus. Rumah itu lima. Pondok itu lima. Villa berapa? Villa. 15. Salah. 4. Berapa? 2. Salah. 2. 4. 8. 3. 3. Cluenya adalah tiang itu lurus. Teater itu 4. Mobil itu 5. Sepeda berapa? 2. No? No? No. Salah? 3. 7. Berapa? 3. 3. Cluenya adalah tiang itu lurus. Kipas itu 3. AC itu 0. Angin berapa angin? 3. Salah. 5. Iya, betul. 5. Daun itu 3. Daun 3. Buah berapa? 2. 4. 1. Salah. 5. Salah. 2. 3. 3. Berapa? 3. 3.